terima kasih sejawat deh. Ya, terima kasih banyak sedari daripada khisik kita. Alhamdulillah, tak boleh puasa, dia tak boleh puasa. Okay, perpuan ada tak boleh puasa, tak boleh puasa. Jadi ni ayat katanya, kita tak puasa di bulan Ramadan. Tapi kita kodoh yang lain. Pahala supa ke tak? Kalau pahala tak supa, nak kacau puasa juga. Pahala tak boleh puasa pun. Kata dia dah. Tak, pahala sama ya. Nah, dan tak nak tobat. Kalau kita sengaja tinggal Ramadan, tapi kita pergi kodoh di bulan lain, itu kita kena dua katung, dua kadi. Kadi yang pertama kita sengaja tinggal, saat kita kena tobat, hati kita berdosa dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita kena bayar uteh hak kita lekat. Hak tu yang sehari, dua hari, gapo tu qada, kena qada juga. Kalau sebaca kat uzur, tak ada kena qada. Debah ke kalau kat kata sab, kalau tak sama nak puasa juga ada kata puasa. Hari di atas kat puasa dari Ramadan kalau sekiranya kat tu ada hi. Ya, terima kasih banyak-banyak daripada Krisik. Terima kasih ya. Sudah pengas kalau ni ada laginya tak berapa minit, ada lagi setengah je. Kita nak apa ni, nak berbuka puasa. Tak apa, setengah je lah. Ada lagi 29 minit. Timur telefon lah. Assalamualaikum. Ya, daripada mana tu? Parik. Peminat anda dengar alat malam dah ni. Ya. Nanti sehat kedok tu. I blue boy. Boleh makan kedok. Padu makan kedok tu. Pak makan ai apa? Ganti I blue boy dah ni. Ai tu. Alhamdulillah. Baiklah, terima kasih kepada Pak Agik dah. Terima kasih banyak-banyak sedara daripada pagi sudah mengadak. Mas takut dengan I Blue Boy ni. I Blue Boy ni banyak benar sudah mengadak. Awil tanya. Kerana ki ke apa? Ki satu malam tu ada sedara daripada Nyalimo telefon mai katanya. Ya pergi di bakok nak masuk di rongan hawa I Blue Boy. Depe pala dape rongan ada pala babi tu. Satu ki sikit lah. Kamu dia tulis di pitu nak masuk. Dari rongan tu kata, Muslim ham kau. Orang Islam tak boleh masuk. Tak. Lalu tu lah permasalahan daripada tu. Mari kita tahu, I Blue Boy boleh makan ke tak. Kamu dia saya bangun ni tu daripada setaban halal. Hak bakok tu mari. Saya suruh pergi masuk. Apa ni. Masuk pergi pesak lah. Kata masa mana tis ambil I Blue Boy pergi masuk. Pergi pesak tengok. Tu baik pun lagu mana ni. Tapi jawab pay tu sebelum siapa lagi. Bagaimana dia tengah-tengah saat ni tu ada orang telefon kata dia nampak suruh kata I Blue Boy tu capur dengan benda-benda yang najis. Najis moral lazah juga tu. Babi kata apa ni. Gelatin pun ni lah. Mana kata hak nak wujud di rasa sedap lah. Babi ni sedap sungguh kali. Capur dia belakang ni. Maka di hari ni saya sendiri tu dah kalau mengikut saksi kata dia tengok tu kata boleh makan. Kalau boleh berhenti, berhenti dulu. Tak, berhenti jangan makan tak. InsyaAllah, tidak usah lagi masalah setaban halal. Hak hak bakoknya nak jadi cacin. Nak jadi nenon kata, boleh makan kau tak boleh makan. Ya, terima kasih banyak-banyak dan saudara daripada Parik. Terima kasih banyak-banyak tak.